بايوم اقرآن داتوك محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslim-Musliman yang dimiliki Allah Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT Pada kali ini kita masuki ayat 16, 17, 18, 19 dan 20 dari surah Al-Hijr Bagi tuan-tuan memiliki tafsir yang kasih Turun buka pada jilid yang kelima Muka surat 123 A'udzubillahi minasyaitanir rajim Walakad ja'alna fis sama'i burujau wa zayyannaha linnazirin وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السماء فأتبعه شهاب مبين والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها مَآئِسَ ومن لستم له برازقين صدق الله العظيم من dan kami menjaganya dari setiap syaitan yang terkutuk kecuali syaitan yang mencuri-curi berita yang dapat didengar dari malaikat lalu dia dikejar semburan api yang terang dan kami telah menghamparkan bumi dan menjadikan padanya gunung ganang dan kami tumbuhkan padanya segala sesuatu menurut ukuran dan kami telah menjadikan untukmu di bumi keperluan-keperluan hidup dan kami menciptakan pula makhluk-makhluk yang mana kamu bukanlah pemberi rezeki kepadanya jadi Allah menyatakan di sini tentang penciptaan langit dan bumi. Langit yang tinggi dihiasi dengan bintang-bintang yang berjalan. Yang manusia lihat pada hari ini. Kalau mereka merenung dan memikirkannya secara berulang kali tentulah akan timbul rasa keajaiban, keagungan, kekuasaan Allah SWT. Pandangannya tentulah menakjubkan. Ini juga dapat kita lihat sebagai contoh penjelasan dalam surah al furqan Contohnya ayat nombor satu. A'udhu billahi minasyaitanirrojim. Tabarakalladhi ja'alafi sama'i burujah. Maha suci Allah yang telah menjadikan langit ini urusan bintang-bintang. Kalau kita lihat dalam kamu sebagai contohnya di sana Arab ke, bahawa perkataan buruj ini berarti sebenarnya istana, tempat tinggal dan kata aslinya berarti az-zuhur. Zuhur, Zuhur ni memang jelas. Sebab itu dapat kita lihat contohnya perkataan yang digunakan oleh Quran, wala tabarrajna. Tabaruj al-jahiliya til'ulah. Tabaruj ni datang berkataan buruj lah. Maknanya perempuan yang menampakkan, memperlihatkan perhiasan dan bahagian-bahagian tubuhnya menarik. Ini dipanggil sebagai tabaruj al-jahiliya til'ulah. Satu benda ini haramkan bila seorang perempuan itu menampakkan anggota tertentu yang menyebabkan tariknya orang lelaki. Jadi yang dimaksudkan kat sini adalah bintang-bintang yang besar. Gugusan bintang yang jumlahnya 12 yang sudah pun dikenali zaman berzaman. Ini merupakan tempat persinggahan matahari, bulan dan planet-planet dalam edarannya jumlahnya ada 12 memiliki bentuk dan juga ciri khas masing-masing berdasarkan pengamatan orang daripada dahulu kala lah ditambah dengan langit yang terbentang luas maka nama-nama gugusan -nama itu dipanggil contohnya apa Taurus Gemini Cancer Leo Virgo, Libra, Scorpio ni semua nama-nama yang semua kita maklum lah jadi bangsa Arab dahulu kala menilai pengetahuan tentang letak bintang-bintang ilmu perbintangan ni sebagai satu pengetahuan yang sangat berprestij lah ialah orang Arab zaman dahulu mana ada satu benda yang macam kita melalaikan pada ini mereka hanya melihat langit yang terbentang luas langit yang seluas mata memandang bumi yang kering kontang padang pasir seperti itu binatang pun yang ada di depan mereka yang biasa mereka gunakan adalah unta maka inilah kepakaran mereka yang Allah setelah ungkapkan sebagai satu nikmat jadi bila Allah nyatakan wazayyanaha ni berarti perhiasan perhiasan bagaimana kerana kalau kita lihat Allah turut menyatakan tentang kehebatan penciptaan langit ini apa yang Allah SWT jadikan sebagai satu benda yang menarik contohnya dapat kita lihat bila Allah SWT menyatakan A'udzubillah yunashyirta'anir rajim ni dalam surat Al-Muqtid malam kita baca walaqad zayyanna sama'ad dunia bimasabih waja'allaha rujuman lishyatin wa'atadna lahum azab sa'ir ni ayat kelima surah Al-Mulk Maknanya pandangan langit ini merupakan satu manzar jamil, mumti'. A. Maknanya satu benda yang menyeronokkan. Kalau kita lihat yang ejaz Quran dalam penyebutan nikmat-nikmat yang Allah berikan ini sebagai contoh dalam surah Nahl surah Lebah, ayat ayat ke-8. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wal khayl wal bighal wal hamira litarkabuha wazina. Tengok ya struktur frasa ayat ini. Khayl maknanya adalah kuda. Bigal, bagal, hamir ini adalah keldai kabuha wazina untuk kamu menaikinya dan juga sebagai perhiasan. Dapat kita lihat kadang-kadang manusia bukan menaiki kenderaan itu bukan tujuannya untuk pergerakan satu tempat ke tempat yang lain. liyazhar amaman nas bihadhihi zina. Ini ses ulasan yang menarik oleh Dr. Ratib Nabulusi. Bila Allah menyebut perkataan zina dalam Quran ini merujuk pada perhiasan kadang-kadang kalau orang dulu kala orang sekarang pun samalah. lah cuma sekarang tidak menggunakan kenderaan seperti kuda unta dan sebagainya lagi mereka menaiki kenderaan-kenderaan ada kalanya mereka menaiki kenderaan itu kalau dia dah dikiaskan dengan kuda satu masa dahulu dia naiki bagi menampakkan status kemasyarakatannya ini liatabaha bihi tujuannya untuk liadhar nas. supaya nampak di hadapan manusia bihadal jamal dengan nampak penampilannya itu menjadi ukuran madilah kepada manusia pencapaiannya maka perkataan zina yang dimaksudkan dalam penggunaan langit ini ia merujuk kepada satu perhiasan yang Allah jadikan umpama rumahlah kalau kita beli rumah itu luas tile yang warna putih maka tak nampaklah kontrasnya kita perlu menjadikan tailnya bangkali gelap dindingnya mungkin ada warna lain sikit langsing ini adalah perhiasan maka demikianlah keindahan alam yang Allah jadikan tidaklah langit yang terbentang luas itu seluas mata memandang itu kosong begitu saja dia ada peranan bintang-bintang yang duduk situ mencantikannya di samping. Cebisan ataupun serpihannya adalah sebagai senjata yang dikenakan kepada iblis Sa a'natullah syaitan yang cuba untuk menolak berita dari langit. Jadi berkaitan dengan perkara ini dapat kita lihat bila Allah S.W.T menceritakan tentang buruj ini ada di kalangan para ahli tafsir yang mengatakan dia menunjuk kepada tempat peredaran matahari dan bulan. Sedangkan Athiyah Al-Aufi mengatakan buruj ini adalah benteng tempat para penjaga Apabila ada yang melanggar berusaha untuk mencuri berita yang dapat didengar, maka dia dikejar oleh semburan api yang terang yang menghancurkannya. Mungkin saja dia sudah memberikan berita yang didengarnya itu sebelum disambar oleh semburan api yang terang itu dan dia sempat untuk menghantar berita itu kepada awliaknya iaitu pembantu di kalangan dukun, pawang yang mencari maklumat-maklumat terkini kononnya perkara-perkara yang akan berlaku akan datang memang tak menafikan seperti disebut Ibn Abbas dan ada yang disebut dalam tafsir Ibn Jarir Tabari bahawasanya ada di kalangan syaitan ini yang begitu powerful seperti Ifrit contohnya yang cuba untuk mengejar Nabi SAW dalam peristiwa Isra'ul Mi'raj Nabi diajar oleh Jibril untuk memakan doa A'udzu billahi al-kariim wa bi kalimatatihi ta'matilati la yujawizu hunna barunul la faajir min syarri ma yanzilu fil ardi wa ma minha wa min fitanil laili wan nahaari ila bi khair doa ni dibacakan nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga menyebabkan ifrit yang mengejar nabi ini terkena dia panah nabi maka mengundur dia tak mampu dia untuk mengejar nabi sallallahu alaihi wasallam lagi jadi dalam ayat yang sedang kita bincangkan ini bahawa riwayat kemukakan Ibn Jarid Tabari daripada Dha'aq berkata bahawa Ibn Abbas menyampaikan kepada kami inna syuhub la taqtul wa lagin tahrik wa tujarih min ghairi an taqtul mungkin di antara syihab itu ataupun syuhub itu jama' pada syihab syuhub itu panahan ini dia kena pada seseorang ataupun syaitan itu maka ia menyebabkan ia terbakar cedera dia tapi tidak membunuh kerana telah kita pelajari dalam ayat surah Al-Araf yang lalu bagaimana Iblis ini minta kepada Allah anzirni ila yaumi minta supaya umurnya dipanjangkan sampai ke hari kiamat menaik juga satu hadis saya kepada tuan-tuan bainama Rasulullah SAW jali sun fi nafar min ashabihi idh rumia binajmin fastanar faqala Rasulullah SAW ma kuntum taquluna limithi hadha fil jahiliyah idha ra'aitumu qalu kunna naqul yamutu azimun au azimun فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه لا يرمى به لموت أحد أو لحياة ولكن ربنا تبارك اسمه وتعالى إذا كضى أمرا سبخ حملة العرش ثم سب أهل السماء الذين يلونهم ثم الذين يلونهم حتى يبلغ التسبيح إلى هذه السماء ثم سأل أهل السماء السادسة على السماء السابعة ماذا قال ربكم؟ قال فيخبرونهم ثم يستخبر اهل كل يستخبر اهل كل سماء حتى يبلغ الخبر اهل السماء الدنيا وتختتف الشياطين سمعا فيرمون فيكزفونه الى اوليائهم فما جاءوا به على وجهه فهو هك ولكنهم يحرفونه ويزيدونه. لان الحديث صحيح روايه المسيمنين بابو النبي صلى الله عليه وسلم tiba ميتشوني tahi bintang ni bercahaya di langit maka Nabi tanya kepada para sahabat apa yang biasanya kamu katakan melihat kejadian seperti ini pada zaman jahiliah dahulu jawapan para sahabat kami akan mengatakan ini tanda uh, seorang tokoh besar telah meninggal dunia ataupun seorang tokoh besar azimun yulat mana seorang tokoh yang memiliki kemahiran atau kelebihan tentu sedang dilahirkan jawapan Nabi SAW semuanya dia tidak lontarkan kerana kematian seorang ataupun tidak kerana kelahiran orang lain tapi bila Allah mengkehendaki tetapkan seluruh urusan maka para malaikat pemikul arash ini akan bertasbih kemudian penuduk langit di bawah mereka turut bertasbih kemudian yang di bawah mereka hingga tasbih itu sampai ke langit dunia kemudian penuduk langit ke enam bertanya kepada penuduk langit ke tujuh apa yang telah difirmankan oleh Tuhan maka mereka memberitahu lalu penduduk setiap langit saling bertanya hingga begitu sampai kepada penduduk langit dunia mana langit yang terdekat dengan dunia maka syaitan-syaitan akan mencuri untuk mencari pendengaran mereka akan melemparkan maklumat itu dan menyampaikannya kepada para pengikut mereka ni awliya dia merupakan dukun lah pawang dukun bomoh dan sebagainya yang meramal masa depan perkara-perkara tertentu kononnya berita itu sampai dari Allah sedangkan dia merupakan satu pembohongan maka apa yang mereka bawa itu mungkin tepat tetapi mereka telah mutabelitkannya dan menambah-nambah padanya mungkin satu berita ditambah jadi seratus ha, ditokok tambah oleh syaitan ini untuk ditipunya manusia yang mencari sendiri maklumat itu kalau kita belajar bahasa Arab perkataan yang digunakan ni menarik iaitu perkataan bila Allah SWT menyatakan mereka ini mencuri wa hafiznaha min kulli syaitanir rajim illa man istaraqa as-sam'a istaraqa ni datang rezan istafa'la ini datang kata saraka mencuri tapi dalam konteks ini iaitu di disamakan ini merupakan satu istiara tasrihiyah iaitu ditashbihkan usaha mereka untuk mendengar apa istilah yang kita gunakan ya ikhtitafihim al-kalam al-masmu' bi surati bi akhz al-mali khafiyatan ni ini satu bentuk istiara mana kita menyamakan usaha syaitan ni tadi untuk mencuri-curi mendengar macam mencuri satu benda lah mana ikhtilas ikhtilas ni mencuri dalam keadaan orang tak perasan ha, macam pickpocket lah sebagai contohnya mana digambarkan syaitan ni kerjanya untuk masih lagi berusaha untuk mencuri-curi mencari-cari maklumat yang kedengaran langit bila ia kedengaran di rendah dengan suara malaikat di setiap lapisan langit itu dan ketapan yang Allah tetapkan jadi di sini istiaralahul istirak bermakna ikhtitaf dan mereka datang perkataan istaraka ni berarti mereka mencuri-curi mendengar, mendapatkan maklumat dengan tujuan untuk menyampaikannya kepada kawan-kawan mereka yang merupakan pengamal-pengamal ajaran sesat yang meramalkan masa depan ni dan telah kita pelajari pada hujung suruh mana yang lalu Allah ha'indahu musa'ah wa yunazilu Ghaib wa ya'lamu ha'fil arha wa ma tadri nafsu ma'za taksibu gada wa ma tadri nafsu bi'ai ardin ini lima mafatihul ghaib yang telah kita pelajari maka golongan Abalisa iblis ini yang berusaha untuk mencuri mencari maklumat dan menyampaikan manusia dengan tujuan untuk menyesatkan mereka maka dalam ayat ini kalau kita lihat bagaimana Allah SWT bawakan selepas ayat-ayat yang lalu yang merupakan cabaran yang diberikan kepada mereka bahawasanya segala kebaikan dan petunjuk dan apa sahaja yang dibuktikan kebenaran wahyu Allah itu tidak diperlukan mereka, sekarang Allah SWT bawakan perspektif berikutnya untuk manusia faham insyaallah dan kuliah kita saya akan uraikan dan lanjut kaitan dengan ini ayat lalu wallahu alam sallallahu alaihi wa Muhammad alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu fiikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh